Kalis warning. Anti beli je tau cak. Anti tak nak buat apa-apa. I have no friends. I have friends but tak rapat. Isolating myself. And then slowly when I got better, my family ternampak my age. Diorang pun mula beli adik jadi member. Slowly from there on, dia pun mula try-try buat sharing. Kita rasa ramai lah orang kat luar tu yang tak tahu. Yang, dan juga ramai yang tak sihat. Yang sakit. Kak Lin masuk bulan 6 pakai. Bulan berapa yang Kak Lin kata nak jadi fighter ni? When I become an ambassador in July. Wow! I got my first bonus tu. Terkejut juga. Wow! I got others. Oh ya, Kak dapat dekat sini. Yeah. Nikmat kesihatan yang dah mula ada balik. Yeah. Dan juga nikmat membantu orang. Betul. Dan secara tak langsung, of course lah. Orang kata bila kita bantu, dapat upah sikit-sikit. Yeah. Orang kata kan, sikit ke Kak? Apa pesanan Kak Lin pada orang di luar sana? Dia nampak BE ni macam happening. Tapi dia nak try tu, dia macam takut-takut kan? Ramai. Kadang-kadang dia orang contact kita just nak tahu, lepas tu disappear. Yeah. Kan? Yang takut-takut tu janganlah takut. Apalah kan? Cuba kan? Bagi peluang pada diri sendiri. So far, berkerjaya di BE ni memuaskan. Dari segi menolong orang, alhamdulillah. Sangat. Dari segi income, alhamdulillah. Alhamdulillah. Akak pun nampak happy, semakin happy, semakin muda. BE ni senang ke susah nak buat dia? Sebenarnya, buat BE sangat happy. Cabaran mesti ada. Supaya kita happy tu, we can overcome. Doable Kak eh? Doable. Kita bertemu dengan Kak Lin nanti lagi dalam ruangan yang seterusnya. For now, kita bye dulu Kak Lin. Bye.